Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binabil karim wa ala alihi wa ashabihil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wa afdhalus salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Yang saya hormati lagi semuliakan, yang berbahagia tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, ibu-ibu, bapak-bapak, tuan-tuan guru, anak-anak, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya, dengan sifat Rahman dan Rahimnya, dapat sama-sama kita hadir dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kuliah kita pada malam ini mendapat barakah, hidayah, inayah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ianya menjadi bekalan kita di akhirat insyaallah taala. Alhamdulillah, kita sambung kuliah kita masih lagi dalam kitab Hidayatus Salikin fi Suluki Maslakil Muttaqin. Jadi yang lepas kita masuk bab pakaian lah. Kita sambunglah lagi dalam bab pakaian, surat 34 Maka apabila engkau memakai akan kain, maka hendaklah engkau niatkan dengan dia mengerjakan suruhan Allah Subhanahu wa taala pada menutup auratmu, dan jangan engkau kosotkan memakai kain itu supaya dipuji orang, kerana kosot yang demikian itu jadi riak, iaitu haram. Jadi saya mohon maaflah sebab saya mungkin syarahnya tu macam panjang sangatlah. Sebab pakaian ni panjang. Nanti insyaAllah kalau diizinkanlah, kita akan cerita tentang apa pengertian pakaian, tentang aurat, batas aurat laki-laki dan perempuan. Boleh tak kita ni menggunting rambut dengan orang perempuan, gunting rambut dengan perempuan yang bukan muslim, yang non muslim. Semua tu ada keterangan dari para ulama, tapi itu mungkin minggu depan lah. Saya rasa macam penting jugalah, sebab aurat ini penting. Aurat suami isteri bagaimana, aurat yang hubungan dengan anak, ibu dengan anak lelaki, bapa dengan anak perempuan, semua ada dia punya kaedah-kaedah daripada para ulama. InsyaAllah ta'ala saya akan terangkanlah nanti minggu depan kot lah. Panjang perbahasan tu tentang cadar ataupun bagaimana kita pakai niqab, bagaimana lapis kain, berapa sunnahnya pakai kain, berlapis-lapis ke ataupun satu kain, macam lah insyaAllah, supaya kita teranglah. Sebab sekarang ni zaman gila dah. Sampai keluar kenyataan bila dia free hair ataupun dia tak pakai tudung, dia rasa dirinya makin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia rasa makin dekat pula. Ni macam tak masuk akal aku lah. InsyaAllah saya akan terangkan nanti apa kata-kata begitu, kenapa dia boleh kata begitu kan, bagaimana hukumnya. InsyaAllah nanti minggu akan datang lah. Hari ini kita masuk adab berpakaian. Yang lepas saya pun tak habis lagi dalam bab adab-adab berpakaian.
supaya kita tahu adab berpakaian ini, ya. Sebab Islam ini, agama Islam penuh dengan adab sopan, ya. Maknanya Islam ini adalah agama yang sangat sempurna, ya. Dalam bab apa saja ada adab-adabnya, ya. Adab berjalan. Kalau tonton buka kitab Akhlak lil Banin, Akhlak lil Banat, karangan Syekh Omar bin Ahmad, Barzi gitu, Barza gitulah nama bahasa bapak dia lah. Dia cerita tu komplit, adab berjalan, adab duduk, itu kena belajar tu. Kita duduk bagaimana, adab bercakap macam mana, komplit dah. Kitab Akhlak lil Banin ada lebih kurang 6 jilid, tak silap saya kitab tu, ya. Itu penting belajar tu, ya. Jadi saya ambil dalam kitab Akhlak lil Banat karangan Syekh Omar bin Ahmad Barzah itulah, ya. Jadi saya ambil daripada sinilah kitab itulah, ya. Dia kata yang pertama, yustahabu laki an tanwi bilubsi siyabi. Masa kita, dikata masa kau memakai baju, dianjurkan, ni ulangan yang lepas lah sikit, dianjurkan bagimu untuk berniat menutup aurat. Mesti niat pakai baju itu kerana nak menutup aurat, bukan kerana nak tunjuk dengan orang pakaian kita ni baru, bagus, menarik, mahal. Kalau kita ada niat begitu, pakai baju, beli baju nak tunjuk orang kita pakai ini memang hebat, dia jadi riak, maka jatuh haram lah tu. Mesti niat pakai baju, pakai berpakaian, mesti niat menutup aurat, baru indah, baru hati ini bersih. Gitu kan. Kalau niat kita nak tunjuk orang, ini jaga-jaga ni kita, sama ada lelaki atau perempuan pakai baju nak tunjuk orang, orang nampak dia smart. Smart tak masalah, nampak kemas tak masalah, nampak cantik tak masalah, tapi niat itu dulu yang penting. Kita pakai baju cantik, orang puji kita, baju kau cantik, puji-puji. Tapi niat kita yang kita pakai ini niat kerana nak tutup aurat, nanti ada hukum berpakaian ni wajib, sunat, haram, makruh, ada hukumnya. Kalau kita pakai baju hukumnya makruh, apa sebab? Pakai baju ini hukumnya haram, apa sebab? Komplit lah Islam ni. Minggu depan insyaAllah kita terangkanlah. Kemudian dia kata, yang Allah telah memerintahkan kepadamu untuk menutupinya. Gitu. Ini perintah Allah SWT. Sataral auratil lati al-harakillahi bisatriha itanalil ajra wa thawaba ala niyatika. Yang Allah telah memerintahkan kepadamu untuk menutupinya supaya engkau mendapat pahala atas niatmu itu. Jadi kalau kita pakai baju, pakai berpakaian ni, niat menutup aurat, diberi pahala gitu. Tapi kalau kita tak ada niat apa-apa, tak ada pahala. Cuma tak ada pahala lah. Cuma tunai kewajipan kita tutup aurat aja. Gitu Kalau kita niat tutup aurat, siapa-siapalah kita tadi pergi masjid pakai berpakaian kerana nak menutup aurat. Maknanya sentiasa kita berpakaian itu diberi pahala. Kalau pahala ni kita niat aja berpakaian itu, kita masih lagi berpakaian, kita diberi pahala. Ni kaum wanita yang pakai telkom, niat memang menutup aurat, nak pergi sembahyang. Niat begitu selagi telkomnya tidak dibuka, selagi itu berpahala. Gitu. Kemudian dia kata wa tanwi aidan, mensyukur dan berniat pula, dan niat juga ayat ini juga, dan berniatlah juga syukur ni'matil libas, mensyukur nikmat berpakaian. Kita diberi pakaian macam kisah Nabi Adam dalam kitab Badai'uz Zuhur. Nabi Adam semasa di syurga,
kita tidak tahu apakah dia berpakaian jenis apa, bagaimana pakaiannya, tidak disebut di dalam hadis Nabi. Mungkin saya tak jumpa hadisnya lah, orang lain jumpalah. Dalam kitab Bada'i'uz Zuhur, apabila Nabi Adam dia makan buah khuldi, ataupun disebut buah yang kekal itu, maka Nabi Adam pakaian yang dia pakai itu semuanya terlucut kan, tertanggal semua. Mahkotanya di kepalanya pun tertanggal. Dia melarikan diri, pakaiannya terbuka. Dan Nabi Adam berusaha menutupi kemaluannya, maka dia mencapai beberapa daun syurga. Dia tutup. Setelah itu cerita pendek kan, Nabi Adam digandeng tangannya oleh malaikat Jibril turun ke bumi, kan gitu kan, digandeng tangannya turun ke bumi. Bila turun ke bumi, Nabi Adam ini tidak berpakaian. Maka kerana terasa panasnya Nabi Adam itu, dia merasa panas, merasa kedinginan, merasa panas, maka dia mengadu dengan Jibril, ya Jibril, kepanasan dia, panas dan kadang tidak berpakaian. Maka dalam kitab Bada'i'uz Zuhur itu Ilyas kata, maka Jibril pun mengambil domba ataupun kambing biri-biri daripada syurga, maka dihantar kepada Hawa, Siti Hawa, ibu Hawa tu. Sebab Nabi Adam berpisah dengan Siti Hawa kan lama, selama 100 tahun lamanya kan. Siti Hawa ni diberinya domba, diajar bagaimana membuat benang kan. Nah gitu cerita awal je lah. Dia buat benang, diajar pula bagaimana nak menenun pakaian. Pakaian pun dah siap, dibuat macam satu selimut pakaian besar tu lah gitu kan. Maka Jibril meninggalkan Hawa setelah pakaian itu siap. Dia pun ambil daripada Hawa, pergi beri pada Adam. Padahal masa itu Nabi Adam berpisah dengan Hawa, tak jumpa pun. Tapi sebab itu orang perempuan pandai menjahit. Punca memang muasal yang menjahit ni perempuan. Tapi kalau dunia semakin moden, sekarang laki-laki banyak jadi penjahit baju. Boleh belajar, pandai lah. Aku memang tak pandai lah. Dan dia kata, sebab Allah SWT telah mengurniakan kenikmatan itu seperti yang tersebut dalam firman-Nya, hai anak Adam, dia kata, ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha. Hai anak Adam, sesungguhnya kami telah menurunkan kepadamu pakaian untuk menutup auratmu dan pakaian indah itu perhiasan, untuk perhiasan. Jadi Allah beri pakaian kepada anak Adam ni untuk menutup auratnya. Kenapa kita disuruh tutup aurat? Nak membezakan antara kita dengan binatang. Jadi orang-orang yang tidak pandai tutup aurat, maka dia sama dengan binatang itu. Dulu Nabi Adam berusaha mencari pakaian nak tutup auratnya, berlumba-lumba mencari jalan bagaimana nak membuat pakaian. Dulu tak ada pakaian, cari pakaian. Kalau zaman-zaman dulu orang-orang Eropah, tengok orang Kristian, mana dia tak pakai tudung. Tengok cerita koboi dulu kan, cerita koboi. Perempuannya kan pakai topi, tutup kepalanya kan. Kan pakai itu macam orang Islam dia pakai. Pakaiannya semua pakai baju gaun yang panjang-panjang. Dulu, zaman itu. Tengok cerita macam Carpal kita koboi. Dulu saya zaman budak-budak tu dengan bapak saya langsung tengok kita koboi. Biasa koboi tembak-tembak. Tapi saya kenal namanya Lineages tu yang jadi hero selalu lah. Tukang tembak tepat. Gitu lah. Tengok pakaian diorang, pakaian semua nutup aurat. Itu Kristian tau. Orang Nasrani. Kerana bila masuk zaman kemodenan barat, maka orang perempuan minta berpakaian macam laki-laki. Dia tengok laki-laki pakai seluar jin, dia pun ingin pakai seluar jin.
Baca ke orang-orang Islam zaman dulu, mana ada tengok orang perempuan pakai seluar? Tak ada. Hari ini kalau orang perempuan pakai baju kurung berjalan, kulun macam pelik. Kampungan mana ni? Tak ikut kemodenan. Zaman ini tahu. Memang Nabi sebut orang Islam ni akan ikut Yahudi Nasrani biziro an biziroin. Sejengkal demi sejengkal, satu sehasta, dan kalau masuk lubang biawak dia akan masuk juga. Maknanya apa? Kita dah kalah dah. Segi pakaian lah. Orang Eropah dulu, kalau orang Eropah dah begitu pakaian menutup aurat, apatah lagi Muslim waktu itu. Sekarang ini sudah jadi orang Islam dah ikut orang Barat. Sekarang itu ada TikTok, dia tayang benda dia biasa. Tayang-tayang dia punya aurat ni dah biasa dah. Orang Melayu, orang Islam. Kenapa? Sebab dah hilang sifat malu. Hilang sifat malu. Kesian dia. Kemudian tu nanti cerita lain lah, kita panjang. Dan dalam ayat lain dia kata wa ja'ala lakum sarabila taqimul harra. Dan dia Allah jadikan kamu bagimu pakaian untuk melindungimu dari panas. Itu tujuannya untuk melindungi kita daripada panas dan juga dingin. Itulah kelebihan berpakaian. Sebab kalau kita dingin akan jadi penyakit. Kalau kita tidak berpakaian waktu malam, dingin akan sakit, demam. Dalaman kita akan bermasalah. Dan kita naik motor kan malam-malam ni tak pakai baju yang berlapis, masalah ada paru-paru itulah contohnya. Kemudian wa antabda'i bil kimul aiman. Hendaklah kau yang kedua adabnya, yang tadi yang pertama adanya niat supaya berpakaian untuk tutup aurat. Yang kedua wa antabda'i bil kimul aiman. Hendaklah kau memulakan berpakaian dengan tangan yang sebelah kanan. Yang lepas ulang maksud tangan kanan kita gunakan. Kita nak berpakaian, mulakan dengan tangan sebelah kanan. Kenapa? Sebab orang Islam ini memang diperintahkan oleh Rasulullah untuk sentiasa memulakan sesuatu pekerjaan dengan tangan kanan. Gitu Sebab nanti di akhirat disebut siapa yang dapat amalan dari tangan kanannya itu bermakna ahli syurga. Siapa yang dapat amalan dari tangan kiri bermakna dia ahli neraka. Dan juga mendapat buku amalan dari sebelah belakang. Jangan ambil tu. Ada setengah riwayat ambil di belakang ni, malaikat tembuskan badannya tu. Malaikat tembuskannya, maknanya tembus kat sini di belakang. Itu masalah. Kemudian dia kata, dan apabila engkau memakai pakaian dan apabila berwudu, mulakanlah dengan kananmu. Wa fil hadis wa idza labistum wa idza tawaddatu wabda'u bi yaminikum. Maknanya kita mulakan dengan tangan kanan lah. Dan juga berwudu mula kanan, kemudian baru mula kiri. Kemudian Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwalah. Doalah. Dan bahwasanya berkata selepas bismillah, mana kita bacalah bismillahirrahmanirrahim sebelum berpakaian. Maknanya lepas kita niat, kita pun bismillahirrahmanirrahim. Kemudian barulah kita mulakan dengan tangan sebelah kanan. Mulakan bismillah gitu. Kalau rajin bacalah Allahumma inni as'aluka min ghairihi wa ghairi ma huwalah. Ya Allah, aku bermohon kepadamu kebaikannya dan kebaikan aurat yang ditutupi. Mana kebaikan pakaian ini dan juga aurat yang kita tutup. Itu dia tak mohon kebaikan lah. Kemudian dia kata lagi, wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma huwalah. Dan juga berlindung kepada Allah ni, lindung dengan Allah Taala daripada keburukan dan keburukan badan yang memakainya. Banyak doa ni. Kalau tak ngapal gitu, tak nak ngapal ni kan, cukuplah baca bismillahirrahmanirrahim.
Kita pun berpakaian mula dengan tangan kanan, lepas tu baru tangan kiri. Sepaling tidak a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Cukuplah gitu. Kemudian segala puji bagi Allah yang telah memberikan pakaian ini dan memberikannya sebagai rezeki untukku tanpa daya dan kekuatanku dariku yang memakainya. Kemudian janganlah kau buka aurat tanpa keperluan. Jangan buka aurat tanpa keperluan. Sentiasa berpakaianlah. Saya suka tengok kalau ada anak perempuan, anak-anak perempuan lah, kalau ada tetamu datang, dia tetap pakai tudung gitu lah. Di rumah saya ada anak saudara saya, anak abang saya duduk dengan saya sekarang ni dalam 3 bulan lah. Dia tak pernah pun saya nampak rambutnya. Kalau saya ni pakcik dia, kan? Tak pernah buka. Kalau tengok kakak saya sendirilah, kakak saya yang sulung tu, dia tak pernah saya nampak rambut dia. Kalau dia kat rumah aku tak nampak. Dia mungkin pada anak saudara dia yang datang tu kan, dia gitu lah, biasa mungkin lah. Alhamdulillah begitulah. Maknanya tak nampak dia punya rambut. Macam anak saudara saya kat rumah tu, saya tak nampak rambut dia. Tak pernah nampak pun. Maknanya dia jaga betul lah, gitulah. Dia jaga auratnya lah. Janganlah kau membuka auratmu tanpa keperluan. Wa adhari an takshifi syai'an. Bila mana perlu melakukannya, ni ulama ni tengok hebat loh. Dia bagi peraturan, bagi undang-undang, bagi peraturan yang indah. Kita nak tak nak buat aja. Kita nak ke tak nak aja. Gitu kan. Suka tak suka je. Gitulah. Maknanya hidup ini penuh dengan doa. Berdoa berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita pasal tak minat, tak suka kan, dia tak nak buat gitu kan. Dia kata bila mana perlu melakukannya, maka dia nak buka aurat itu, gitu kan. Bacalah doa yang telah diriwayatkan dan dia merupakan doa penutup pandangan jin. Rupanya jin ni suka dengan orang. Kalau dulu saya belajar dengan ustaz siapa lupa cerita pasal jin ni suka dengan orang. Ada 6 perkara kan. Yang pertama, orang yang sangat marah. Jin suka. Sangat marah dia, kalau marah tu hilang akalnya. Itu jin suka. Tu dicintai jin. Orang yang sangat sedih ataupun disukai jin. Sangat sedih jin tu. Gitu. Yang ketiga, orang yang mandi telanjang. Jin suka. Dia mandi telanjang kan, suka. Denam saya lupa lagi betul lah. Dia yang sangat marah, yang sangat sedih, kemudian dia mandi telanjang. Aduh, sukalah jin. Kemudian dengan nama Allah dia berdoa, Bismillahilladzi la ilaha illahu. Itu doanya. Bila buka aurat, Bismillahilladzi la ilaha illahu. Bismillahilladzi la ilaha illahu. Itu aja. Dengan nama Allah yang tiada Tuhan selain dia, maka jin tidak akan melihat aurat orang tu. Macam kita ke bilik air, dalam bilik air, kita masuk bilik air, kita disunatkan masuk dengan kaki kiri, gitu kan. Sebelum itu membaca Bismillahirrahmanirrahim. Cukup baca Bismillah macam ni, gitu kan. Walaupun ada doa yang ubsiminal khaba'is tu kan, boleh baca lah. Memang itu sunnahnya begitu. Tapi kalau kita memang tak ingat, tak hafal, Bismillahirrahmanirrahim. Gitu. Siapa yang baca Bismillahirrahmanirrahim sebelum masuk tandas, maka setan tidak akan melihat auratnya. Tak nampak dia. Dia tak nampak kita. Okay? Dan apabila hendak melepaskan pakaian, mulailah dengan bajumu yang sebelah kiri, adabnya. Nak lepaskan pakaian, buka tangan kiri dulu. Hebatnya. Teratur lah. Nak berpakaian, nak buka pakaian, teratur lah Islam ini. Lepas tu al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaihi. Islam itu tinggi dan meninggi, tidak ada yang lebih tinggi daripada Islam. Mana ada peraturan agama lain macam ni?
Islam aja kalau buang air besar, ceboknya bagaimana? Ada peraturannya. Hebat loh. Wa idza labisti thawbakil jadid fatasaddaqi. Apabila engkau memakai bajumu yang baru, kita pakai baju baru, maka sedekahkanlah bajumu yang lama. Gitu. Kita tidak simpan sampai geroboknya penuh. Sampai tak boleh pilih sampai mana baju nak pakai ni. Tak boleh pilih. Sebab baju banyak sangat. Sampai baju yang lama tu dah bertahun tak pakai. Rupanya aku ada baju ini rupanya. Dia boleh tak tahu. Dia boleh tak ingat. Dia pernah beli baju ini. Dia tak ingat. Astagfirullahaladzim. Kan? Maknanya kalau beli baju baru, apabila engkau memakai bajumu yang baru, maka fatasaddaqi bisaubikil qadim. Maka baju yang lama itu disedekahkan. Kecuali kita memang dah pakai, masih pakai, gitu kan. Tengok Rasulullah berapa bajunya? Tak banyak, 3 lai, 4 lai aja. Kita 30-40 lai. Kain plekat dia kat rumah tu bersusun. Dekat 10-20 kain plekat. Yang pakainya 2 aja. Itu masalah tu. Kemudian kalau Nabi SAW, man labisa sauban jadidan faqala alhamdulillahilladzi kasani ma wari bi auratik. Barang siapa yang memakai baju baru lalu mengucap segala puji bagi Allah yang telah memberikan pakaian untuk menutupi auratku dan berhias dengannya dalam hidupku, kemudian dia mengambil baju yang lama, disedekahkan. Kalau doa tak hafal tak apalah gitu. Maknanya kalau siapa yang rajin berdoa gitu kan. Kemudian maka dia dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Kana fi hifzillah wa fi kana fillahi azza wa jalla wa fi sabilillahi hayya wa mayyitan. Maka Allah jaga dia ini waktu hidup dan waktu dia mati. Gitu, orang yang ada pakaian sedekah. Kan? Yang bagusnya pakaian baru tu disedekah. Ada berani tak? Beli baju dekat RM70-80, baru baju tu. Kita tak pernah beli baju semahal itu, contohnya lah. Dia sedekah ke orang, itu lebih bagus. Berani tak berani? Gitu je lah. Kita beli kain dekat TikTok, mahal harganya. Tiba-tiba kita nak bagi orang, macam mana gitu. Suaminya marah tak? Kau ni gila ke apa? Gitu kan. Baju baru, beli baru, kasih orang pula. Kau gila ke apa? Gitu kan. Berani tak kita sedekah baju yang baru pada orang lain? Gitulah. Sedekah je lah. Ya. Kemudian sesuaikanlah dirimu dengan memakai pakaian yang kuat dan layak. Pakaian yang kuat dan layak yang sesuai dengan kita. Gitu. Maknanya baju tu jangan labur sangat, jangan besar sangat, jangan sempit sangat. Gitu kan. Sesuaikan kita lah. Gitu Sebagaimana kedudukan wanita-wanita terhormat dengan segala kehormatan dan kemuliaan mereka. Maknanya perempuan ni pakai baju yang terhormat. Pakai yang terhormat macam orang Islam, perempuan Islam bagaimana terhormat, begitulah keadaannya. Pakaian yang terhormat, bagaimana wanita Islam pakai baju itu. Orang lelaki begitu, pakaian yang terhormat. Gitu ya. Nanti ada satu bab pakaian para ulama bagaimana, pakaian wanita Islam bagaimana kedudukannya, gitu ya. Maknanya dengan kemuliaan, pakaian yang kehormatan dan kemuliaan. Kemudian wala taj'al hammaki tanwi al-malabisi. Janganlah suka mengumpulkan berbagai macam pakaian. Wattiba'at tirazil jadid, dan selalu mengikut model yang baru. Gitu kita kan begitu. Ada model baru, beli. Dekat TikTok kan banyak model-model baru tu kan. Kita pun beli. Tahu-tahu ada je sampai COD.
Janganlah suka mengumpulkan berbagai macam pakaian dan selalu mengikuti model baru. Janganlah membazir banyak. Sampai-sampai rumah tak muat pula. Nak pulang dah tak boleh. Salah saiz pula. Gitu kan. Patutnya salah saiz ini, diatur saiz lain pula. Gitu kan. Ada model yang baru, beli. Kemudian berbagai variasi ataupun jenama lah dalam potongan dan susunannya, serta memilihnya dari warna-warna yang mencolok mata, menarik dan menimbulkan fitnah. Itu janganlah. Sekarang macam-macam pattern pakaian kan, yang menjolok mata, yang pinggangnya sempit. Kalau tengok dari jauh macam kerenggi berjalan, ya, kerenggi berjalan, pinggangnya sempit gitu ya. Kemudian gaya wanita-wanita barat yang kafir dan fasik. Semoga Allah melindungi kita. Jangan ikut pakaian-pakaian orang barat. Sekarang ini tuan-tuan, ketika orang berpakaian dah macam-macam. Orang perempuan, orang laki-laki pun sama sekarang ni, tengok dengan rambutnya. Sekarang dah banyak orang laki-laki suka warnakan rambut kan. Warna merah, warna putih, warna kuning, macam-macam lah kita tengok ya. Sejak ada barber ni kan, macam-macam pattern rambut tu. Yang potong sebelah tepi kiri ni dia botakkan, tengah ada rambut. Itu semua ada dalam kisah hadis Nabi tu. Larangan-larangan begitu kan. Macam mana? Dengan rambut berwarna-warna sekarang ini ya. Yang boleh warnakan rambut siapa? Orang tua. Yang tua yang beruban-uban ni boleh warnakan rambut. Orang muda-muda ni walaupun halal, tapi janganlah kalau boleh. Kadang anak-anak ni nak pakai pattern-pattern macam orang barat. Orang barat warna, orang Korea tu rambut hitam, warna putih, dia pun nak putih. Ikut pattern-pattern artis ni tak payah. Tapi itulah kehendak akhir zaman, manusia begitu. Pelik kita. Zaman kita tak pernah macam tu lah, warnakan rambut. Sekarang dah macam-macam lah pattern-pattern ni. Kemudian jangan sampai meniru gaya perempuan barat yang kafir dan fasik. Jangan. Orang Islam sekarang pakai skirt pendek. Kenapa? Gaya orang barat. Tengok artis-artis, tengok pelakon-pelakon kita, pelakon-pelakon cerita drama, tengok pakaian dia lah ya. Itu semua ikut barat. Apatah lagi bila ada anugerah AJL kan. AJL aku tak tengok. Saya memang tak pernah tengok TV. Bukan tak pernah, memang jarang sekali lah. Setahun sekali baru tengok TV lah. Tengok pakaiannya sebiji macam artis barat. Kalau dia berjalan itu, dia punya kain sampai ke lantai. Kalau ada sampah dibawa balik semua, disapu bersih. Itu punya model lah. Subhanallah. Dan dengan disebut orang siapa memakai baju yang untuk kemasyhuran dunia. Ayat ni. Man labisa thawba syuhratin fid dunya atbasahullahu thawba mada manzallatin fi yaumil qiyamah. Barang siapa memakai baju untuk kemasyhuran dunia, maka Allah akan memakaikan kepadanya baju kehinaan di hari kiamat. Maknanya neraka ni. Lalu menyalakan api padanya. Masya Allah. Jangan minta begitulah. Ini berlaku orang Islam begitu. Pakaian untuk dipuji, masyhur, pakaian mahal. Siapa dulu orang barat yang pakai baju harganya sampai 500.000. Ada tau. Ada yang sampai 1,2 juta. Butangnya berlian tau. Gitu punya mahal. Kemudian wa alaika bitahsini hayatik. Engkau berpenampilan bagus dan berbaju bersih. Kita mesti adabnya pakai baju bagus dan bersih. Gitu. Kerana manusia yang bagus penampilannya dan bersih, bajunya akan mempunyai jiwa yang baik, menyukai ketertiban dan kerapian. Nabi suka kepada ketertiban dan juga kerapian. Gitu. Mana kita kena pakai baju bersih-bersih. Pergi rumah orang pakai baju bersih. Ini pergi rumah orang dengan bajunya bau apa? Lari orang. Ada. Pergi rumah bau apa?
Pasam baru dia. Gitu kan. Begitulah. Kena rapi dan berketerampilan. Bersih bajunya, pakainya bersih lah. Adapun kata dalam kita ni, orang yang mengabaikan pakaiannya, maka ia akan mengabaikan semua urusan dan tidak mempunyai perasaan. Siapa yang pakaiannya selekeh, dia tak pandai urus pakaiannya, tak pandai urus bajunya, maka dia ini apa saja urusan yang lain dia tak boleh nak urus. Betul? Betul. Anak-anak yang masih sekolah ni kadang-kadang gosok baju pun dia tak nak. Dia suruh maknya gosokkan. Basuh kasut pun tak nak. Suruh bapaknya basuhkan. Suruh maknya basuhkan. Tengok bilik dia. Dia tak boleh kemas bilik dia. Kenapa? Dia tidak boleh bersifat kerapian dan ketertiban. Tak ada. Anak-anak ni zaman ini, dulu zaman kita kecil-kecil semua sendiri kan. Kalau nak makan, bekerja. Dulu zaman si kecil-kecil dulu, umur 9, 10 tahun, pergi kebun nenas tu, nenas Morris. Dulu mana ada dulu Josa, apa tu, Josa. Nenas Josa, MD tu, mana ada dulu. Itu nenas Morris tu. Duri dia tu, masuk selok je, habis ni. Tu kerja saya dulu masih kecil. Kebun ni nak buat kebun nanas, tebang pokok getah dulu, mikul dulu. Dengan mikul dikerja tabuan, lari. Dah siap kebunnya, cari benih nanas, tanam. Lepas tanam rumputnya tumbuh tu, seluk tarik rumput hari-hari. Habis ni. Nak sembahyang ambil wuduk gigil-gigil sakit ni dulu. Itu bertahun tu. Dulu. Sebab tu boleh kemas bilik. Maknanya dia boleh membuat kerapian. Dia rapi dan juga ketertib-tertibnya. Gitu. Maknanya orang yang mengabaikan pakaian, maka dia urusan yang lain dia akan terabai. Macam itulah. Tapi kadang-kadang orang ni kadang-kadang sama juga. Dia apa-apa asal bergaya kan. Duit tak ada tapi pakaian mahal-mahal pun ada juga. Allah itu maha menyukai, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu maha indah, suka kepada keindahan. Sikit lagi. Kemudian Nabi bersabda, "Ausan Nabi sallallahu alaihi wasallam jama'atan faqala." Sesungguhnya kalian akan pergi kepada saudara-saudara kalian, maka rapikanlah kenderaan dan pakaianmu sehingga kamu nampak berkepribadian baik di antara mereka semuanya. Nabi pesan, maknanya kalau pergi jumpa kepada saudara-saudara kita, maknanya kawan-kawan kita, sahabat kita atau keluarga kita, maka rapikanlah kenderaannya, basuh kereta. Hari ini nak pergi Kota Tinggi, rumah maknya ke adik-beradiknya, keretanya basuh dulu. Basuh bersih-bersih. Lepas pakaian yang indah-indah gitu ya. Kemudian perhatikanlah kebersihan pakaianmu dan jagalah supaya tidak lekas kotor. Jagalah pakaian tadi supaya tak lekas kotor ya. Terutama kalau terkena tanda-tanda yang sulit dihilangkan di tinta ataupun dakwat ataupun minyak. Peliharalah jangan sampai pakaian itu koyak ataupun cepat rosak. Benda ini pun disusun oleh para ulama. Maknanya kita jaga kebersihan. Yang pengotor sangatlah. Gitu maknanya kita kena jaga gitu. Berjalan pun berhati-hati, gitulah supaya kita tak kena kotor. Kalau kita berpakaian di sekolah tu pun pakaian mesti bersih, balik bersih gitu kan ya. Kemudian fa'arridhiha lil hawa. Bila basah dan keringat bila basah oleh peluh, biarkanlah ia terkena udara. Bila basah oleh keringat, biarkanlah ia terkena udara. Jika sudah kering, maka lipatlah dengan halus dan letakkanlah di tempat yang khusus. Ambil, menyebut nama Allah, menyebut Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Dekat sini dia kata bila basah, keringkanlah, bukan keringat keringkanlah. Minta maaf.
keringkanlah bajunya. Bila sudah kering, kena udara, dibagi tahu. Pakaian ini bila kita basah, keringkanlah dekat tempat udara. Bila basah di tempat udara, baju jadi ada bakteria, mungkin gitu kan. Maka lipatlah dengan halus dan letak di tempat khusus sambil menyebut nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mana baju ini disuruh lipat. Baju-baju yang kita basuh disuruh lipat. Maknanya kita diperintahkan. Kenapa disuruh lipat? Pertama, Nabi tadi sebut dia mencintai ketertiban dan juga kerapian. Gitu kan. Kalau rumah kita baju-baju tidak dilipat, kan jadi, kalau kita basuh baju itu dah kering, kita longgokkan dekat bilik gitu, selonggok gitu macam gunung berapi itulah. Tak lipat kita 2-3 hari. Macam tak senonoh aku di rumah tu, betul? Macam aku. Macam aku aja. Sebab tu saya belajar melipat baju. Baju anak nombor 1, baju anak nombor 1 setengah bakul, anak nombor 2 setengah bakul. Maknya buku baju 2 bakul setengah. Bapaknya sebakul. Sekali dah hidayah melonggok gitu, malah nak basuh, nak pun nak lipat. Itu yang dilarang. Kenapa kita suruh lipat? Pertama, kerapian, ketertiban. Gitu. Islam nak begitu. Sebab Islam tidak suka kita bersifat malas. Bila malas ini berlaku, gitu kan ya? Kita lebih suka hanger baju kita, gitu. Kalau di hanger yang cantik-cantik boleh, tak masalah lah, tak ada larangan pun kita tak lipat baju. Cuma ini sebagai adab, ketertiban dan juga tertib dan juga kerapi. Nampak rapi lah, gitu kan ya? Dikata wa iza tawaitum siyabakum fazkuru asmallahi ta'ala 'alaiha. Apabila engkau melipat baju, sebelah nama Allah. Nak lipat baju pun bismillahirrahmanirrahim. Gitu kan. Sebut Allah, gitu kan. Agar tidak dipakai jin pada waktu malam harinya. Ini kan. Dia suruh lipat baju. Memang ada satu kisah lah. Kalau kita tanya orang-orang yang dalam pakar-pakar perubatan Islam ini, kita tidak kalau boleh baju-baju yang kat luar tu waktu maghrib masukkan ke dalam rumah. Sebab sihir-sihir pun boleh berlaku melalui pakaian. Waktu maghrib tu kan, angkatlah baju di dalam rumah. Banyak orang dulu kata tidak elok, walaupun tidak ada hadisnya pun. Ada macam ini tadi dia. Mana hadis Nabi tentang suruh lipat? Cuma ayat dalilnya khusus, dalil umum, kerapian dan juga ketertiban. Gitu ya. Kemudian sedangkan engkau memakainya pada siangnya sehingga ia menjadi cepat usang. Maknanya itu rupanya. Mana lipat baju, sebutlah bismillahirrahmanirrahim. Supaya apa? Supaya tidak dipakai jin. Jin pakai baju kita rupanya. Kemudian disunahkan bagimu untuk memakai baju putih. Telah disebutkan dalam hadis, pakailah bajumu yang putih, kerana sebaik-baik bajumu baju putih lah pakaiannya. Kalau dulu guru-guru agama, belum menjadi guru agama, baju putih pakai kain batik. Kan dulu ingat guru-guru agama dulu. Cantik, saya suka dulu. Bila saya tengok baju putih ni lah guru agama. Kainnya kain batik. Tiba-tiba berubah. Orang perempuan nak baju bunga-bunga. Dia kata itu baju putih kain batik nak tengok jenazah. Dah tak suka pula. Dah jadi guru agama ni tukang mandi jenazah pula. Padahal itu yang pakaian terbaik putih, gitu kan. Pasal sekarang tengok pergi sekolah dah pattern dah bajunya. Kejap biru, kejap putih pula, cikgunya pula jenis jual baju. Jangan lupa tak baju ni besok pakai baju sedodon kuning, minggu depan merah. Habis beli baju aja. Dah gitulah. Baik, sekali lagi. 2 minit .
Wala talbasi aidan thawban mubtalan. Jangan pakai baju yang basah. Jangan, ini aman, ini larangan. Ulama dikata jangan pakai baju yang basah. Kemudian engkau keluar dan terkena angin. Kalau kita keluar terkena angin. Gitu. Kerana hal itu membahayakan kesihatan. Bahaya. Saya pernah pakai baju basah, keluar bajulah kita mandi parit dulu. Bukan mandi parit, maaf. Saya mesir rumput dekat sekolah agama kampung sawah masa itulah. Hujan lebat kan. Saya pun pakai baju basah tu. Tiba-tiba hujan tu berhenti. Saya pun naik motor bawa baju basah tu lah. Saya 3 hari tak boleh bangun. Ulati. Angin tu kan. Tu bahayanya, memang betul bahaya lah. Kena sakit, saya tak pernah kena tu. Saya keluar tidur, tak boleh bernafas 3 hari. Saya tak, orang cari saya tak jumpa masa tu. Saya ada kat rumah aja tapi tidur. Saya pun tak boleh pergi sekolah, tak boleh. Sampai saya kena marah dengan klinik tu, kenapa tak panggil ambulans waktu tu. Tu puncanya baju basah, hujan pun berhenti, panas, saya pun naik motor, kan dah dikering nanti bajunya. Tu bahaya untuk kesihatan. Dan jangan pula memakai baju yang terbalik atau kotor atau koyak atau terlepas kancingnya. Kenapa? Badan akan terbuka keluar, nampak auratnya pula, kancing terbuka. Ada orang laki-laki berjalan, orang perempuan tengok, semua tengok, dia perasan, dia macam dia handsome lah, konon. Rupanya zipnya tak pasang. Dia perasan. Orang dia kata aku berjalan macam semua orang suka dengan aku, tengok, padahal bukan. Dia ketawakan sebab zipnya tu tak kancing. Pasal kau handsome, tak, pasal zip tu tak ditutup. Itu aja. Nampak spender, jadi orang kau tengok kau je. Dia kata dia perasan dia handsome, padahal tidak pun. Tu zip tak tutup. Contohlah. Yang terakhir, pilihlah pakaian yang sedang ukurannya. Wa yusha ayyan kashifa badanuk wahtaril balabis. Kerana bila terlalu besar, dia akan menunjukkan pemandangan yang membosankan. Jangan pakai baju besar sangat lah. Ni pakai baju tangannya sampai lebih ni. Bosan gitu. Beli baju Melayu, beli kat kedai, beli kat TikTok. Sekali pakai tangannya lebih ni. Tangkat gitu hilang semua tangan-tangannya. Itu kan bosan tengok. Potonglah kan. Itu saja untuk malam insyaAllah ta'ala. Sikitlah adab-adab berpakaian. Ada lagi sikitlah, tapi tak apalah, ini mengantuk sikitlah sebab memang nak cerita pasal kelebihan ataupun ada adab berpakaian. Mudah-mudahan ada manfaatnya insyaAllah ta'ala. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya untuk kita. Kita mengamalkannya lah, walaupun tak banyak. Betul kata ulama, tak boleh amal semua, jangan tinggal semua. Setidak-tidaknya pakai baju, mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Mula tangan kanan, nanti nak buka baju, mula dengan tangan kiri. Selesai. Nak buka aurat, Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illa huwa. Dah lah. Kalau kita tak dapat, tak ambil semua, tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Wallahu a'lam bishawab. Kita akhirkan sekiparah dan suratul Asr. Subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi